kenapa masih ada mereka yang mempercayai mitos tertentu seolah-olah menghasut orang ramai percaya kepada mereka. Kepercayaan kepada teori konspirasi. Saya ada satu buku yang saya baca lah. Satu buku yang saya baca iaitu buku yang ditulis oleh Aiman Rashdan Wong. Menarik juga, dia seorang yang agak baik ilmu dia. Kata antara kenapa, 3 punca kenapa orang percaya teori konspirasi adalah yang pertama, dia ingin untuk memahami dan menghapuskan ketidakpastian. Jadi dia ada benda yang dia keliru. Itu dia cuba cari jawapan. Tiba-tiba datang teori konspirasi macam-macam. Macam betul ya, dia mula percaya. Okey. Keinginan untuk merasa selamat dan berada dalam kawalan. Jadi dia nak rasa selamat, dia nak rasa macam apa yang dia, contohnya kan, dia tak mau ambil vaksin sebab dia rasa benda ni ada, contohnya ada microchip lah, katakan percaya microchip akan mengontrol manusia dunia ikut dengan apa yang US kata, contoh lah kan, orang percaya lah ni. Jadi saya ni bila percaya tak ada microchip, saya selamat lah daripada dikontrol, contoh. Keinginan untuk merasa kepentingan diri kepada masyarakat. Maksud dia, bila dia ada pandangan tersebut, maka masyarakat akan memberikan kepercayaan pada dia dalam konteks tersebut, dalam isu tersebut lah. Maksudnya ada dia boleh jawab lah, bila orang kata buat macam ni, dia pun jawab lah konspirasi ni. Okey. Tapi saya rasa lah antara perkara yang penting lah yang kita juga kena terima hakikat bahawa kalau kita merujuk kepada ilmu-ilmu Islam dalam konteks pencegahan wabak, dalam konteks pengurusan wabak ni, kita dah nampak Islam dah ajak macam-macam, dan kita sepatutnya sebagai orang Islam, kita patutnya nombor 1 duduk depan sekali bila kita bincang tentang isu wabak. PKP contohnya kan, PKP ni sangat tepat dengan apa Islam ajar. Nabi kata kalau ada wabak jangan keluar dari tempat wabak, jangan masuk tempat wabak. Tapi kita ni dengar nak PKP, kita berkeluar, pergi balik kampung, buat balik wabak mak ayah kita. Islam ajak kita usaha, tawakal dan doa. Doa dan tawakal. Ini usaha kita berdasarkan ilmu kita, iaitu vaksin antaranya kan. Nabi juga ajar tanya kepada orang yang ahli. Tanya pada orang yang berkepakaran. Jadi susahlah bila kita ni rasa kita tahu semua. Sedangkan ada di sana orang-orang yang mengetahui lebih daripada apa yang kita ketahui, tapi kita cenderung untuk mendengar daripada orang-orang yang tidak mengetahui. Itu antaranya lagi kan. Jadi bagi saya lah, kalau kita benar-benar mengikut apa yang telah digariskan oleh Islam, kita sangat mudah untuk menerima apa yang ada pada ketika ini. Jadi kita kena reflect diri kita lah. Kadang-kadang saya tengok kupasan-kupasan yang sangat emosi. Contohnya dia kata apalah ni, tak boleh semayang lah, tak boleh semayang dekat-dekat. Sedangkan kalau tengok kepada sejarah Islam, banyak sebenarnya kisah wabak yang menyebabkan masjid ditutup. Bukan ni saja. Ini bukan kali pertama masjid tutup sebab wabak. Kita je tak baca. Kita yang tidak ada ilmu, kita yang jahil. Tapi kita bertindak dengan penuh emosi, dan akhirnya kita membawa fitnah kepada orang yang lain. Bila contohnya kita duk marah sebab apa buka kedai, tutup masjid kat Kelantan, Mufti Kelantan jawab dengan ilmu. Sedangkan kita ni orang yang jahil menjawab dengan emosi. Jadi kita ni kena banyak bermuhasabah lah dengan apa yang bahawa kita ni bukanlah orang yang tahu semua benda.